Lebih daripada 600 buah kampung di seluruh Sarawak akan menerima capaian internet menerusi pelaksanaan fasa kedua Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, pihaknya mengambil inisiatif penggunaan teknologi satelit bagi menggantikan pembinaan jaringan fiber optik dan pembinaan menara telekomunikasi yang mengambil masa terlalu lama untuk disiapkan. Menurutnya, kerajaan komited untuk memastikan Sarawak mendapat capaian internet secara menyeluruh menjelang 2024. Last mile, the last batch, lebih kurang 600 lebih perkampungan telah kita kenal pasti. Yang lambat nak buat menara, yang lambat nak buat apa tu the fiber optic dan sebagainya, yang kita akan memanggil tender untuk menggunakan teknologi satelit. Yang penting mereka semua mendapat bekalan ataupun ada ketersambungan. Untuk negeri Sarawak ini, kita komited dan dengan dokongan yang kuat, komitmen yang kuat, pimpinan kerajaan negeri, kita komited dalam masa 3 tahun menjelang 2024, seluruh Sarawak ini perlu ada ketersambungan termasuk di kawasan kita. Beliau berkata demikian ketika hadir menyempurnakan penyerahan peranti siswa peringkat negeri Sarawak di Institut Pendidikan Guru IPG Batu Lintang pada Selasa melalui jendela. Sebanyak 1,400 buah kampung seluruh negara dikenal pasti bagi penyediaan kemudahan tersebut dan daripada jumlah itu, lebih kurang 600 adalah di Sarawak.